Petang bos, Toyota Velfire 2.4 auto tahun 2010. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Kereta ni ada satu power door. Dalam masih cantik lagi, 7 seater. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.